628,000 batang rokok seludup pelbagai jenama bernilai lebih setengah juta ringgit dirampas unit risikan Merin Kuala Kedah. Turut disita sebuah lori yang digunakan untuk membawa rokok berkenaan. Komander Polis Merin Wilayah 1 ACP Rosman Ismail berkata, bertindak atas maklumat dan risikan, pihaknya melancarkan op landai. Sebuah lori diperiksa 50 guni mengandungi pelbagai jenis rokok tanpa cukai ditemui. Pemandu lori berasal dari Sungai Petani ditahan untuk siasatan lanjut. Barang rampasan dibawa ke Markas Taktikal Pasukan Polis Merin Wilayah 1 Kuala Kedah untuk proses dokumentasi.